Sekejap je ni kelas. Sebab aku pukul 12 kena keluar, ada urusan sikit. So kita buka macam biasa lah, kita punya nota ajaib. Nota kita punya apa? Kita punya nota, apa kita panggil, nota keramat kita. Apa-apa semua rujukan benda ni je, aku tak pernah ubah. Aku tak pernah ubah basic apa yang aku belajar. Okay, so what is forex? Macam biasa, pertukaran mata wang asing di antara dua mata wang negara. Okay, so kita ada pair Asia region, NZD, AUD and JPY. NZD ni New Zealand dollar, Australian dollar. JPY ni Japanese yen lah. Okay, diorang ni aktif, biasanya aktif maksudnya laju lah. Okay, time bank buka diorang pukul 8 sampai 11 pagi. Okay, macam Asia, time orang baru masuk kerja, kerja bank semua, collect order, buat order, itulah. Yang kedua kita ada Europe region. Diorang ni aktif pukul 3 petang sampai 5 petang. Okay, so euro, ada duit euro, ada duit CHF. CHF ni Switzerland, duit Swiss lah, Swiss. Okay, and then GBP, GBP ni Grand Pound, British lah, duit British. So diorang ni aktif petang lah, 3 petang sampai 5 petang. Biasanya setelah aku akan mapping sebelum, sejam awal sebelum masing-masing ni lah. So kita ada America region, USD dengan CAD. CAD ni Canadian dollar, USD macam korang tahu American dollar lah. So 7 PM sampai 3 pagi lah diorang ni aktif. Itu sebab goal sedap je jalan kalau malam. Dia laju je. Okay, so setelah aku masa trade, contoh masa trade 2 PM mapping. Ini untuk pay euro eh. Tell aku 2 PM, sejam awal aku dah ready, siap sedia. Aku punya setup semua. Okay, aku dah setup awal-awal, aku dah prepare TP mana, SL mana. Okay, and then masa ni aku akan monitor lah. Masa ni lah aku trade, aku tekan masa ni, aku tekan. Kadang-kadang setup sampai awal, confirmation dah keluar, aku tekan je. Terus tell aku sekejap tu, kalau pair tu tak ada setup, jangan buat-buat ada setup. Kalau nak trade juga, trade tukar nama kita. Pair tu contoh GBP JPY, kita tukar jadi Tyson JPY. Kalau aku buat-buat setup lah, macam tak ada setup pun, tapi aku nak masuk tak, dia nak tekan ni eh. So aku bengong lah. Itu contoh. So dalam forex kita boleh buy, boleh sell. Korang kena tahu tu je. Tak salah buy, tak salah sell. Janji point korang betul, SNR betul. Sell di tempat yang betul, buy di tempat yang betul. Okay, dalam forex juga kita nak tahu dekat mana point mana nak buy, point mana nak sell, point mana nak exit. Exit penting sebab kalau kau entry, kau tahu, kau macam tahu start engine kereta, jalannya kereta, tapi kau tak tahu bila kau nak stop, dekat mana kau nak stop. Jalan je lah, tak ada break. Kalau depan tu ada halangan, macam contoh halangan ni macam SNR lah, kita cerita pasal trading. Itu contoh halangan kita, price mungkin reverse dekat area tu. Yang tu lah kita punya exit selalunya lah. Okay, korang kena tahu mana korang nak berhenti, mana korang nak stop. Kalau korang drive je full throttle, tak ada arah lah, macam tu je. Last korang terkapai di tepi jalan sebab berminyak, korang tak tahu mana nak exitnya. Itu penting, exit. Okay, boleh entry tak? Bagus, tapi korang kena tahu boleh exit. Korang tahu bila nak exit. Satu, kat mana big player. Dalam forex ni kita nak tahu dekat mana big player, big bank ni letak order diorang. Kita kena follow diorang, tak boleh lawan diorang. Kalau kita lawan diorang, mostly akan fail lah. Takkan perjalanan trading kita takkan kekal lama. Okay, jangan lawan market. Market bagi tu, kita follow dia. So buy low, sell high. Okay, jual masa harga mahal, beli masa harga murah. Ini basic lah, basic jual ni. Okay, so sambung je. Dalam forex ada 3 gerakan trend. Always follow the trend. Always, always.
kita kena always direction menaik, kita cari focus on buy lah. Boleh je nak sell tapi korang tahu exit. Boleh, tak masalah pun. Jadi kau tahu exit dan kau tahu situ memang tepat betul lah nak sell. Macam ni lah contoh uptrend kan. Ni uptrend. And then contoh kau nak sell, kau nak sell kan. Okay, let's say sini kau nak sell. Kau dah nampak sini SNR, kau TP je lah sini. Nah itu. Buat apa uptrend? Dia boleh je reverse langgar terus kalau dia nak. Bahaya. Kita kena follow the trend, okay? Sorry eh kalau pengajar ajar laju sikit sebab takut tak sempat korang ajar habis. Okay. So, yang kedua kita ada downtrend. Downtrend is menurun lah. Okay. So, dia macam ni lah. Betul. Ini sideways menurun pun boleh juga. Tapi downtrend lah ni aku panggil. Kalau nampak macam ni. And then kita ada sideways naik, turun naik, turun naik. Yang ni kita boleh buy, boleh sell. Okay. Kita boleh buy, boleh sell. Janji adalah cara dia. Nanti aku explain kat chat. Ini kena time frame besar je lah sebabnya. Jangan sideways time frame kecil korang nak masuk. Bahaya. Okay. So, uptrend, downtrend, sideways. Tiga gerakan ni dia. Market buat tiga benda ni je. Turun naik, menaik ke atas, turun ke bawah. Macam ni. Tiga benda ni gerakan trend, korang kena faham. Uptrend, fokus cari buy. Downtrend, fokus cari setup sell. Sideways, boleh sell, boleh buy. Ada cara dia. Okay. So, kita dah masuk part weapon. Okay. Weapon kita dalam trading. Ini weapon akulah juga. Aku pakai empat benda ni je. SNR, OHLC, multi time frame and trend line. Subjektif sebab tak penting sangat. Bagi aku, trend line pun kita nak mark, kita ambil point SNR, betul tak? So SNR first. Kalau suka pakai-pakai je. Pakai untuk kenal pasti trend atau cari setup. Ada trend biasanya memang sedap lah pakai trend line. So benda ni penting tau. Ni bukan setakat bullish, bearish yang masuk kelas aku sebelum ni. Tahulah betapa pentingnya benda OHLC ni. Basic. Okay. So bullish, bullish candle ni dia akan terjadi tau. Let's say ni candle daily kan. Satu hari. Daily, time frame daily dia akan maksudnya satu hari lah dalam sehari pergerakan candle tu. Okay. Gerakan kita nak baca OHLC ni simple je. Bullish yang hijau ni dia open sini, dia buka candle ni baru masuk dekat sini dia start. Macam contoh sini ada candle kan. Ini hari sebelum. Okay. Lepas tu hari-hari ni, ini hari sebelum kan. Hari ni dia open sini. Okay. And then dia buat low. Okay. Dia buat low. Low ni tempat paling bawah dia pengen pergi. Okay. Atau kita panggil support lah. Then dia naik. Dia buat high, maksudnya resistant lah, resistant untuk candle ni. Tempat paling tinggi dia pernah naik. And then, dia turun, dia close sini. Itu je. Bullish, open bawah. Open dia dekat bawah. Close dekat atas. So, dekat line chart korang nampak lah. Kalau line chart, bentuk candle bullish ni, dia macam ni lah. Okay, dia open sini, dia buat low, buat high. Inilah resistant support. That's why orang ambil shadow. Okay. So, kejap eh. Aku nak ambil. Nanti kacau kelas kita. Okay, so kita ada kedua, candle bearish. Okay, basic ni penting sumpah kata pesan. Korang kena betul-betul baca YSNC ni. Pandai baca, kena pandai baca lah. So, let's say ni candle daily. Okay, time frame daily. Price untuk bearish ni, dia akan open sini. Dia buat resistance high and then pergerakan dia macam ni lah. Boom, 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 boom. Kalau korang nampak dekat daily macam ni, dekat lower time frame confirm dia buat macam ni lah. Secara menurun still dia follow bigger time frame punya direction. Okay. So dia open sini, dia buat high, resistance, dia turun, dia buat low, dia buat support, lepas tu naik and then close sini. So ni lah resistance, ni lah kau punya support. Okay. So dekat line chart macam ni lah bentuk dia. Nampak? Dia open sini, dia buat high, dia buat low, dia close. Okay. Untuk bearish. Dia open kat atas.
So ni support and resistance, kita dah masuk part weapon terkuat kita eh. Korang kena fahamkan betul-betul eh. Kita dah masuk part macam mana. So support and resistance. Support ni tempat harga bermula naik. Maksudnya macam ni lah. Dia turun-turun-turun-turun, lalas, boom. Dia mula naik kat mana? Mula naik dekat bawah ni lah. Takkan mula naik kat sini. Itu basic. Fikir logik je benda ni. Dia mula naik kat sini. Okay? Kena faham tu. Itulah support korang. Paras harga terendah. Ha. Bila harga rendah, of course kita nak buy. Contoh, kita nak beli, kita mesti nak murah kan? Betul tak? So, itulah support. Lantai kita panggil. Big movement, menaik. Kenaikan mendadak. Tempat buy. Okay? Korang faham? Tempat buy. Support ni tempat korang buy. And then kita ada resistance. Tempat harga bermula turun. Maksudnya dia naik. Lepas tu tiba-tiba turun dekat sini. So sinilah kita punya resistance yang kita kena mark. Kita nak entry buy ke, kita nak entry sell ke, semua dalam kawasan SNR. Nak buy boleh, tapi janganlah macam ni. Lepas tu kau buy, buyer. Kau tunggu break, pull back, entry, buy. Kalau nak sell, ha, macam ni lah bentuk dia. Press naik, sell. Tu contoh. Okay. So, paras harga tertinggi, maksudnya situlah tempat sell. Mahal, dah paling mahal. Kita sebagai seller, big player market, kita mesti nak jual harga mahal, betul lah. So, korang fokus benda ni. Big movement secara menurun. Penurunan mendadak. Atau kita panggil atap. Atap ke atas lah. Takkan atap ke bawah kan. Tempat sell. Sebab apa tempat sell? Sebab dekat situlah harga paling mahal. Faham? So, inilah bentuk-bentuk resistant dan support. Dia resistant macam ni. Support macam ni. A untuk resistant, V ni untuk support. Okay. So, SNR, korang kena faham. Simple je. Tak kisah berapa tahun main market ke, berapa bulan ke, benda sama je dia buat. Macam ni, forex ni macam ni lah. Atas bawah. Dia main sini, lepas tu dia break bawah. Sama je. Dia confirm dia akan datang balik tempat dia break tu. And then yang main kotak ni pula atas bawah. Let's say dia break lagi bawah ni. Dia akan macam ni je. Main dalam ni. Lepas tu dia break atas. So dia main sini pula. Break lagi atas. Dia akan main atas ni pula. Okay? Korang kena faham tu. Forex macam tu je. Korang nak simple, korang kena faham gerakan forex ni. Ya? Cara market bergerak. Okay? Kalau let's say, kita boleh cakap mostly macam ni lah. Gerakan atas bawah. Inilah forex. Okay? Korang faham tu je. Apa yang kiri tu buat, kanan akan follow sekali. So, kita dah masuk part penting. Ini part penting lah korang kena hadam betul-betul. Resistant break, focus buy. Ini je. Cari resistant break kalau korang nak buy. Korang nak cari sell, cari support break. Tak ada support break, buat apa kita nak cari sell tu lah. Okay. So, inilah. Ini je. Resistant break. Lagi satu, benda ni korang faham ni je, tak cukup. Korang kena faham apa teori dia. Kenapa benda tu boleh break. Dia tak boleh break sahaja. So, kita back to basic. Ekonomi. Ini ekonomi dia boleh panggil lah. Resistant break. Tempat harga paling mahal ni dia boleh break. Sebab apa? Sebab sini dah tak ada seller. Area sini dah tak ada seller. Itu sebab break. Diorang dah tak minat dah nak jual harga ni. So diorang nak lagi mahal sampai dah cukup mahal. Okay, baru diorang sell. Baru sell. Faham? Itu sebab resistance tu boleh break. Okay? Korang kena faham konsep dia. Resistant break sebab seller nak lagi mahal. Korang kena tahu tu. Sebab support and resistant ni boleh break. Resistant break sebab seller nak jual harga mahal. Dah tak interested nak jual di paras harga tu. Bagi orang tu dah tak berbaloi nak jual harga tu. Sebab banyak sangat demand. Banyak sangat orang nak beli. Itulah dia boleh break. And then dia rasa mahal baru dia turun. Faham? Korang hadap betul-betul. Benda ni penting. Support break. Yang ni boleh break sebab
bayar dekat sini dah hilang lah. Diorang bagi bagi orang, wish harga sini still mahal lah. So semua dah berbincang-bincang big player orang kan. Tu dia boleh pecah, dia turun. Okay, dah sampai diorang kata, wish murah sangat ni. Baru bayar masuk. Baru dia naik, faham tak? Itu konsep support break tu. Okay. So dia dah bagi diskaun. Okay, harga dah naik. Ramai sangat pembeli. And then biasanya support yang kena break ni akan jadi tempat sell. Sebab apa? Sebab seller dah bagi diskaun lah. Okay. Murah. Okay, sampai sini yang tempat dulu orang banyak buy ni akan jadi tempat sell. Seller big player ni semua akan sell di area sini. Orang kena faham tu. Contoh eh. Korang cari. Tak ada key lain lah bagi aku. Benda ni je dalam forex ni kalau korang berjaya. Cari benda ni je. Resistance break, support break. Kita akan entry dalam tu. Okay. So simple. Kita masuk bab multi time frame, alright. Multi time frame. Aku boleh cakap multi time frame. Time frame ni. Alamak. Time frame ni. Dia bukan menu makanan. Macam kita makan kat kedai. Okay. Bang nak. Nak ni nak tu tak boleh. Kita kena follow. Kita follow the rules. Rules multi time frame ni simple je. Okay. Rules dia simple je. Time frame kecil. Time frame kecil. Kena dengar cakap time frame besar. Itu je. Korang nak master multi time frame. Time frame kecil. Kena dengar cakap multi besar. Kena dengar cakap time frame besar. Itu je key dia. Kau nak master multi time frame ni. Ini je kau ingat. Okay. Tak boleh buka-buka M1 terus. Kau kena follow. Kau kena baca jalan cerita dia. Okay. So, kita dah masuk part candlestick. Satu candle monthly ni bersamaan dengan 4 candle weekly. Sebab apa 4 candle weekly? Dalam satu bulan ada 4 minggu. Okay. Korang kena faham tu. Satu candle weekly ni bersamaan dengan 5 candle daily. Sebab apa? Bukan 7. Sebab market buka Isnin hari 1 sampai hari 5 je. Isnin sampai Jumaat je. Okay. Sebab dia 5 candle daily. And satu candle daily bersamaan dengan 6 candle expo. Sebab apa 6? Sebab sehari ada 24 jam. Korang tambah lah. 4 tambah 4 sampai 24 jam confirm. 6 candle. Okay. 6 candle expo sama dengan 1 candle daily. Cukup. Tak nak pening-peningkan kepala korang. Sorry, aku mengajar laju sebab kelas kita malam ni kejap je. Okay. So, kita ada monthly work as our father. And weekly is our father juga. Korang kena ingat. Ni lah bapak. Ni time frame ni lah korang kena dengar. Okay. Daily expo ni kita panggil mak. Okay. So ini orang kedua yang kita kena dengar. Tapi biasanya. Okay. Bapak kan ketua keluarga. Kita kena dengar cakap bapak lah mostly. Ha, time frame. Kita ni baby-baby je. Kita kena dengar cakap bapak kita. And cakap mak kita. And mak ni pun kena dengar cakap bapak lah. Okay. Tapi kadang-kadang korang kena faham. Bapak tak boleh selalu menang. Ha, dia pun kena juga kadang-kadang dengan cakap mak. Okay. Simple. Itu pasal multi time frame. Okay. Aku boleh explain cara penggunaan time frame ni simple je. Monthly, weekly. Kita akan pakai untuk cari direction and baca storyline. Apa storyline dia? Storyline ni macam mana? Simple. Okay. So direction ni penting. Sebab apa penting direction? Aku cakap untuk cari direction and storyline. Aku kena bagi tahu why. Kenapa? Kenapa kita kena tahu cari direction, cari baca storyline? Simple. Direction ni penting untuk kita tahu price nak pergi mana. Itu je. Naik atau turun. Ha, macam price tu nak naik, tiba-tiba kau sell. Memang SL lah. Ha, macam apa yang terjadi dekat GJ sekarang ni. Buy tengah strong, ada orang bagi sell. Ha, itu sebab diorang MC, sebab diorang SL. Diorang tak alert. Time frame besar ni lah. Okay. Direction kau kena betul. Kau salah direction, kau nak scalping, kau nak intraday, kau nak swing. Tak jadi apa. Direction penting. And storyline ni penting juga biasanya. Untuk kita tahu kat mana nak exit.
Untuk long term lah, dekat mana dia akan stop. At least dekat mana dia akan stop. Macam dia naik. Kita look to the left, contoh ni weekly punya time frame eh. Dekat mana ini tempat dia mula naik kan. Support, kita dah tahu lah. Oh, at least dia kena pergi sampai sini. So kita dah tahu exit. Dia at least memang kena cucuk sini punya. Dia dah tahu macam tak kisah dia nak buat gerakan macam mana, dia kena mati sampai sini juga. Weekly mati dekat weekly. Okay, SNR dia. Mana faham tu. Kan forex, mainan dia macam ni. So kita dah tahu lah. Kalau sini weekly support, dia akan pergi weekly resistant. Kalau dia tak break. Okay. Kalau dia break, confirm dekat sebelah ni ada lagi support. Dia akan stop sini juga. Simple. Very simple. So storyline ni senang cakap untuk kita tahu why direction nak pergi situ pula. Kalau kita kata dia nak naik, kita kena tanya. Bercakap dengan chat. Jangan sombong lah. Kita kena selalu bercakap dengan chat. Kita kena tahu why direction nak pergi situ pula. Kita kata menaik. Kenapa dia nak menaik? Kita kena baca storyline lah. Mesti ada sebab. Every trading ni, every entry kau buat, mesti ada sebab. Itulah namanya storyline. Jalan cerita dia. Kita nak tengok movie, kita tak boleh terus episod 2, episod 5. Kita kena baca dari episod 1 lah. Jalan cerita, okay? Itulah maksud storyline. Itu penggunaan time frame untuk weekly lah. Monthly weekly, cari direction, baca storyline. Daily H4, kita akan pakai mostly untuk cari zone SNR and cari zone entry. Okay, simple. Yang tempat korang nak entry lah. Sini daily breakout and pullback entry buy. Korang buy sini lah. Tak payah tanya dekat mana nak buy, dekat mana nak buy. Simple. Sini, resistance break, focus buy. Situlah korang nak letak entry korang. Trading, very simple. Okay. Jangan rumit kan. H1 and M1 punya SNR. In multi time frame ni, contoh SNR, H1 and M1. Kita jangan pakai sangat. H1 and M1 ni, korang punya time frame ni kita pakai untuk precise zone SNR and entry je. Okay. Contoh dia. Ni daily punya resistance, betul? Daily punya resistance. Kena break. Okay. So korang dah target. Oh sini nak buy. Tapi let's say zone tu besar sangat. Korang akan filter dekat time frame ni lah. Low time frame. Confirm. Korang akan jumpa dekat mana area-area sini dia mula turun. So korang mark lah. Area-area situ dia mula turun, korang mark. Dia akan jadi kecil, confirm. Di shadow tu akan jadi lagi kecil nanti. Bila korang buka lower time frame. So, time frame ni pakai untuk precise zone SNR and entry je. Simple. Kalau nak nota aku buat lagi. So, sambung. Tak maaf, aku disconnected. Kejap ya, aku share screen balik. Sambung. Okay. So, simple. Mana tadi ya? Ni. Take a note. SNR kita marking, kita nak marking AV ni tak boleh setakat AV je. Confirm. Korang akan kayap. Boleh je jadi kadang-kadang. Tapi kita kena kenal which one is the valid SNR for us to mark. Okay. SNR mesti significant drop. Significant drop maksudnya boom. Macam tu lah, nampak jelas. By candlestick pun kita dah nampak ada something situ. Itu barulah big player. Significant rally or significant rally. Significant rally ni macam ni. Okay, dia press turun-turun. Last-last, boom. Kat sini lah. Kita boleh detect sini ada big player. Kes dia datang balik, sini support kan, kita akan buy ataupun di break, pullback, entry, sell. Support become resistant, okay. Sama je, kita nak buy, kita nak sell, area sama, area SNR juga. Benda tak pernah berubah. Screen tak ada, Tyson. Oh yeah, adalah. Nampak ke tak nampak? Guys? Adalah, ada. And? Ada. Aku ada share screen tu. Terkejut aku. Dia explain banyak. Okay.
Oh. Kita kalau boleh, kalau korang tak faham significant drop ni apa, significant rally ni apa, senang je. Aku boleh cakap big movement yang jelas kita boleh nampak, okay? Big movement, big. Ah, inilah big player. Kalau SNR tu macam ni je, turun naik macam nak tak nak, ini bukan big player, ini orang tak ada duit tengah jual beli. Kita tak nak, kita entry big player punya, cara bank trade. Bank trade macam ni lah, diorang duit banyak, boom, senang je, sekejap je jalan. So, sinilah korang punya SNR. Okay? Aku cuba buat sesimpel yang boleh, tak nak bagi korang pening, nak bantu korang. So, jelas, big movement yang jelas kita boleh nampak. Bukan cikai-cikai punya SNR tau. Contoh inilah, contoh dia. Aku sorry, lukisan aku ni tak berapa cantik tapi kita boleh tengok. Macam inilah, sedap je. Sinilah, resistant. SNR yang betul. Kalau korang mak yang nak tak nak turun ni, rasa macam selalunya orang yang trade sini kayap lah. Itu yang boleh cakap. Kadang-kadang okey dah break. Orang play nak sini kan up. Kat sini pengalaman aku eh, kalau kau tanda SNR, kadang-kadang kau tanda sini okey dia nak pull back end. Dia nak pull back. Tak sampai dia dah fly lah. Itu contoh, satu contoh. Lagi satu, situation dia boleh jadi macam ni. Okey. Sebenarnya resistance yang valid ada dekat bawah ni. Yang ini tak valid kau mak kan. Okey. Alamak dah break. Ah, sini kau play nak buy kan. Tiba-tiba dia sampai yang valid punya, dia cucuk, pom. Macam kau nak sell, ui nak turun ni, nak turun ni. Okay, kau nak counter dia sell pula sini. Sampai dekat resistor valid, pom. Nampak? Itu contoh eh. Itu sebab penting marking SNR. Kena betul. So, kita dah masuk part SOP aku, aku tak pernah ubah. Benda sama je aku trade. SOP entry setup breakout. Low risk. Low risk eh. Korang kena faham setup breakout is low risk. Sebab kita following the trend. Macam ingat tak aku cakap resistant break focus buy. Sebab seller nak lagi mahal. Nak lagi mahal. Itulah dekat sini lah hintnya. Sinilah confirmation. Sinilah hint dia. Resistant break. Sinilah dia bagi hint dah. Price tu nak naik lagi. So buat apa kita nak sell. Sibuk-sibuk nak sell kan. Nampak? Tunggu pullback. Tunggu dia bagi discount. Okay, dia bagi discount. Boom, fly. Sebab apa kita kena tunggu pullback? Sebab macam ni lah contoh, kita tak tahu mana dia exactly nak pullback. Macam contoh, oi korang nampak naik-naik-naik, ini boleh buy terus ni. Okay, korang buy. Korang dekat sini pun korang nak buy lagi, korang buy. Okay, tunggu pullback tu penting. Kadang-kadang korang ingat dia dah break lah, padahal shadow je, candle tu belum close lagi pun, dia tinggal shadow, we dah break lah, kita buy. Last-last tinggal shadow, boom, dia sunam. Okay. Itu yang pentingnya. Korang kena alert. So SOP satu aku, simple. SOP trading aku, aku takkan ubah sampai bila-bila. Benda sama je. Breakout, pullback, entry. Breakout, pullback, entry. Breakout, pullback, entry. Korang jangan pernah ubah lah. Eh? SL, 10-15 pip dari luar zone entry. SL ni depends on korang. Korang nak letak 20 ke, ikut duit korang berapa korang willing to lose. Korang nak letak SL 5 pip pun boleh, tak ada masalah. Tapi korang kena faham lah, kadang-kadang di hit SL pun macam SL 5 pip. Padahal kau pun baru belajar lagi backup pullback entry ni. Korang kena pandai lah risk korang punya. Apa urus korang punya money management, berapa korang willing to lose on that trade. Okay. TP SNR terdekat 30-50 pips, TP wajib pun dah boleh, ciao. Okay, 30-50 pips ni setup daily H4, sumpah senang. Tak ada yang susah pun. Hari-hari kau nak cari 30-50 pips, pay wajib, simple. Lagi-lagi kalau kau main kat goal, sekejap je dapat. Sebab goal laju. So, satu. SOP satu ni lah. Resistance, boom. Significant resistance. Korang boleh nampak. Last-last dia kena break. Dia dah jadi berhutang. Sini ada seller. Okay. Okay. Lepas tu kena break. Maksudnya seller nak lagi mahal. Tunggulah diskaun lagi. Sini dah mahal, buat apa kita nak beli. Kita tunggu dia bagi diskaun. Okay. Sini dah murah sikit. Baru kita buy. Follow the trend. That's why aku kata SOP ni following the trend. Sebab apa dia low risk? Sebab following the trend.
dia dah break lah dekat situ, trend dah tunjuk dia nak naik lagi. So kita tak lawan trend, kita tahu kita tak lawan trend, okay? Sebab aku kata low risk. And then kita ada SOP 2. SOP 2 ni lagi sedap, paling favorite aku, cikgu aku punya pun favorite benda ni, SOP 2 ni. Resistant, kena break. And then dia datang sini, dia buat confirmation. Kat sini kita dah bayar SOP 1 kan. Lepas tu dia datang lagi sekali, kau tekan je full margin. Confirm flat. Okay, korang kena faham tu. SOP 2 ni paling sedap. Kadang-kadang dia boleh break terus, dia boleh jalan terus. Sebab apa? Sebab dekat sini dia sudah kutip, dia dah clearkan area ni, dia dah clearkan. So dia kena cari yang atas lagi. Dia dah bagi area ni, dia bagi sell lah. Dia datang lagi sekali, korang hold, boom, cari next resistance. Itu contoh lah. Okay, depend. Korang nak TP sini pun boleh. Macam aku cakap, 30-50 pips TP wajib pun korang nak consistent, itu je. Hari-hari 30-50 pips. 30 pips kau boleh consistent every day. 30 pips every day lah kau confirm dapat 30 pips profit. Aku rasa tak payah tanya pasal konsisten dah. 30 pips kau boleh dapat hari-hari, itu konsisten lah tu. 10 pips pun aku boleh kata benda tu kau tak loss, kau tak ni, konsisten. Itulah maksud konsisten, benda berulang je hari-hari. Kau dah konsisten 30-50 pips, baru kau boleh lay up. Okay, 60 pips, aku nak 70 pips pula, aku nak 80 pips, nak 100 pips. Macam tu lah korang nak konsisten. Korang kena lepas dari bawah 20 pips, 10 pips. Macam aku, aku letak sama je macam apa cikgu aku ajar, 30-50 pips TP wajib. Ha, dah dapat TP wajib, korang jadi penanda je. Depends on korang lah. Korang nak lebih, korang kena rajin lah cari setup, buka banyak pair. So SOP 2 dah lepas eh. Sebab apa sedap? Sebab dah break. Kat sini dia buat confirmation untuk naik. Dia datang lagi sekali, tekan je. So P3 dia macam ni. So P3 dia macam ni, resistant ni. Sampai sini dia tengah berjual beli. Big player ni tengah deal dengan big player. Okay, big player kena deal dengan big player. Dia tak boleh, kita tak boleh dengan deal dengan diorang. Duit kita tak banyak. Korang kena faham tu, duit kita tak banyak. Kena bagi diorang urus dulu benda ni. Dia nak break atau tak nak. Dia nak break atau tak nak. Sama ada dia break, dia akan ke atas lah. Ataupun dia turun. Taylor kata, okay, sini pun still mahal, so diorang jual. Itu sebab price boleh turun. Okay. Turun maksudnya, apa yang cakap, turun lah. Price turun lah. Okay. Sebab sini masih mahal. Bagi diorang, diorang boleh je jual sini. So, buyer pun rasa mahal lagi, mahal lagi. Diorang nak murah lagi. Sampai tempat murah, baru diorang naik. Itu contoh. Okay. Tapi, SOP 3 simplenya macam ni. Resistor ni, dia jual beli, dia tengah decide nak break atau tak. Nak break atau tak. Tiba-tiba kat sini ada big player. Boom. Okay. Sini ada big player, sini ada big player. Korang kena tahu alert tu. So, cara aku marking zone entry, aku akan mark dekat sini, resistor. Big player, and then sini support, big player juga sebab dia yang berani pecahkan seller di sini. Okay, so simple, macam bayangkan lah, sini pun dah mahal tapi dia berani je, dia beli je lagi dia, murah lagi ni, apa lagi kita bedal je. Nampak? Itu konsep SNR, konsep dia, kenapa dia boleh break. Okay, so sebab apa aku kena mark sini sekali, ada aku bagi tahu reason dia sekarang. Reason dia simple, sini big player, sini big player. Okay, kadang-kadang bila dia touch big player ni, dia akan terus fly. Okay, tapi kenapa kena mark sini pula? Aku boleh bagi tahu why. Aku selalu ada why. Kenapa why, why, why? Aku selalu cari benda tu. Simple je, sebab kadang-kadang sampai sini dia nak cari sini pula, big player sini. Okay, kat sini tak ada big player yang nak buy, tak ada yang nak beli. Tapi kadang-kadang korang kat sini, korang kata, oh sini zone aku dekat area sini kan. Korang kata zone aku dekat area sini. Okay, kadang-kadang bila kat sini, ui korang ingat dah break lah. Ush, dah break lah ni. Lepas tu SL korang kat sini kan, nak break lah, ui dah break siap. Tapi bila dia sampai dekat sini, dia dah kutip SL korang, dia sampai dekat big player ni, baru dia fly. Okay, sebab aku suruh korang alert, korang nampak SOP 3 ni, korang akan mark sini and big player ni yang berani pecahkan resistance tu. Okay,
So sampai sini. Kalau dia nak turun lagi dari bawah ni, korang respect JSL korang. Okay, jangan lawan trend. Mungkin dekat sini dia boleh buat perubahan trend. Break atas, dia break big player ni, pull back entry sell. Dia boleh buat pertukaran trend. Ada something lah sebenarnya dekat sini, kenapa dia boleh bertukar trend. Mungkin sini ada support weekly. Ha, korang kena faham sini ada weekly punya support. Mungkin boleh jadi cerita dia macam tu. Dia tukar trend daripada buy ke sell. Contoh eh. Kita dah masuk SOP reversal entry. Boleh pakai tapi high risk sebab lawan trend. Depends on mana-mana korang suka trade. Reversal korang suka trade. Breakout macam aku breakout je. Okay. Reversal entry high risk sebab lawan trend. Sebab apa lawan, aku kata lawan trend macam ni lah. Sini resistant. Nampak dia tengah strong. Buy, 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 buy. Apa yang jadi dekat GG hari ni kan. Diorang ambil reversal. Diorang trade reversal. And then. Buy, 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 buy. Lepas tu tiba-tiba. Dengan lot 0.01 kau tu. 0.01 kau tu. Kau nak lawan market yang tengah dragon. Yang tengah lagi king. Big player ni nak naik. Kau boleh sell. Sebab sini ada resistant. Kau kata takkan pecah. Kau dengan confident. Overconfident kau takkan pecah ni. Last-last, boom. Dia break, pull back entry bagi SOP low risk. Sebab for any waiting game, kita kena tunggu pula yang dia break. Kalau nak set up breakout kan. Okay. Lagi satu, dia simple je. Kadang-kadang, inilah reverse entry. Nampak? Reverse entry, macam ni je. Simple. Resistance sampai sini, kau sell je lah. Kau sell je. Kalau junam, alhamdulillah. Maksudnya reverse ni berjaya. Okay, SOP 2 macam ni lah. Untuk reversal, buy. Sama je. Kita akan buy sini. Sini support, dia sampai support, kita buy. Okay. Senang. Macam aku, contoh. Cara aku track reversal, simple je. Sini weekly kan. Ni kena time frame weekly lah. Weekly at least. Daily pun aku tak percaya sangat dah. Okay. Contoh. Sini weekly. And then, macam aku track reversal, simple je. Reversal aku, dia at least kena ada break, buat breakout. So dekat sini aku ada entry di lower time frame, daily H4. Sini baru aku masuk. Yang kenal aku lama, tahulah cara trading aku. Aku tak suka trade dekat ujung-ujung ni. Biar tak pucuk ke apa. Jadi aku nak take back entry je. Simple. Aku punya reversal macam tu lah. Yang selalu tertanya macam mana punya reversal. Macam ni lah. Ada confirmation. Dia buat breakout. At least. Reversal aku ada breakout. Bukan reversal sahaja. Okay. Set. Faham tak? So. Monthly. Macam ni lah. Monthly. Kalau monthly ini. Aku nak ajar korang baca storyline. Contoh storyline macam ni lah. Sini dia tunjuk monthly, dia tunjuk dia menurun, okay. Bila korang buka weekly pula, monthly korang nampak SNR dia macam ni je, okay. Bila korang buka weekly, korang akan nampak dekat tengah-tengah ni confirm ada banyak SNR. Macam ni lah. Dekat weekly dia akan buat macam tu. Let's say weekly pula, bila kau dah weekly, oh sini SNR. Bila kat daily dia macam ni pula. Jadi dia ada lagi banyak noise, lagi banyak SNR. Tapi time frame ni simple je. Daily ikut weekly. Weekly ni akan ikut monthly. Sebab apa kata ikut? Sebab nampak lah monthly tunjuk turun. Kat weekly pun dia akan tunjuk menurun. Daily pun tunjuk menurun. Satu geng. Bapak dia ni lah. Ni lah bapak dia. Okay. Sebab kata follow, respect air time frame. Lower time frame pun kita kena respect juga kadang-kadang. Okay. Ini contoh market big movement lah yang aku cakap. SNR, korang nak market SNR lah. Macam ni lah contoh dia. Okay, so ni dia reject dengan patulan yang kecil. Bukan big movement. So kalau korang mark sini sebagai support, salah lah. Nampak dia naik. Last-last dipantul, boom, sedap je. Sini lah ada big player. So korang mark sini sebagai resistant. Betul, okay. Dipantul dengan kecil, korang mark ni sebagai support, salah. Ni sebagai resistance, salah. And dia nampak dia turun, dia naik. Korang marking ni sebagai support, betul. Marking ni sebagai resistance, salah. Sebab apa? Dipantul dengan patulan yang kecil. So, tu bukan resistance valid.
nampak dia sampai bawah ni big moment. Sini ada support. Okay. Then dipantul dengan pantulan yang kecil. So sini resistornya salah. Nampak dipantul dengan pantulan yang besar. So sini adalah support yang valid. Okay. Simple. Itu cara marking SNR. Aku boleh marking sekejap eh. Aku marking sekejap. Alamak. Sekejap eh. So macam ni lah. Aku marking SNR. Oh sini ada SNR. Oh sini ada SNR. Oh sini ada SNR valid. Oh sini ada SNR valid. Oh sini ada resistor valid. Oh sini support ni tak valid. Tapi sini resistor valid. Support ni tak valid. Support ni tak valid. Resistor ni tak valid. Eh. Sekejap eh. Support ni tak valid. Resistor ni tak valid. Support ni valid sebab peak movement. And then tak valid. And then valid sebab peak movement. Korang nak tengok cara aku punya entry. Record yang cakap record back entry. Macam ni lah contoh. Contoh eh. Kat sini ada support yang kena break. Breakout, pullback, entry sell. Kita follow the trend sebab trend dah tunjuk dia nak menurun. Okay. Dia nak menurun sampai mana? Look to the left. Sini support. So situlah korang exit. Sebab sini big movement. Nampak? Support korang punya support. Okay. Ini satu contoh resistance break. Ni contoh support break end. Nak sell end. Resistance break. Macam ni lah contoh dia. Nampak? Resistance break. Pullback, entry. Apa? Sini resistance ni valid lah. Sebab big movement pump. Betul. So dia datang balik. Kita tekan saja. Okay. Alhamdulillah. Dah habis dah cara marking SNR. Kita pergi chat sikit lah. Kita ada lagi 10 minit. Ke 12 aku nak keluar ada hal kejap. Kita pergi chat. Okay. Kita cari. Okay. Kita marking paper-paper aku je lah. Okay. So kita buka gold dulu. Yang digilakan orang ramai. Oh, ini zone ni tak sampai lagi hari ni. Dia sampai, dia bagi reversal dia tadi. Dia bagi entry, reversal. Reversal with confirmation kan ni. Tak. Inilah reversal. Sampai sini korang sell. Korang nampak shadow macam tu pun, korang dengan terpengaruh, aku dah ajar. Aku dah ajar apa? OHLC kan. Shadow-shadow macam ni pun, kau tengok berapa pips dia bagi. 40 pip tak? Banyak ah bagi aku 40 pip. Dah sampai TP wajib aku. Okay. So yang ni pun, kenapa dia naik? Simple look to the left. Kenapa dia stop sini kan? Sini confirm ada big player. Percaya cakap aku. Kita tak ada area ni. Confirm. Ada big player. Kenapa dia stop situ? Okay. And then kita akan buka lower time frame. Ini contoh-contoh je. Sorry kalau ni. Kenapa dia stop situ? Dari sini ada something. Yang aku nampak sini. Dan sini. Korang nak tengok lagi jelas. Tapi ni aku demo je. Cara aku basic, aku cakap apa kau ajar basic, tapi kau boleh buat jadi advance. Dari situ kenapa dia stop situ, sebab apa? Kau look to the left, nampak tak dari sini ada apa? Simple boom, ada something area ni. Support, inilah support valid. Nampak dia pancur je, dia gerak turun-turun-turun, boom. Makni sebagai support. Kalau korang zoom out, korang akan lagi nampak lah. Benda tu berulang. Benda tu berulang je. Nampak? Sebelum ni pun dia bagi zone sama. Boom. Boom. Sinilah korang nak letak entry korang. Okay. Tu contohlah. Tapi sekarang, tak apa aku duduk semula. Sekarang itu cara complicatednya basic ni. Itu cara advance-nya. Korang buka M5, M1, korang dah boleh nampak. Tapi cara simple-nya macam ni lah. Kau jalan satu-satu eh. Buat nampak baru kan. Cara aku first kali, aku buka chat. Aku, kalau aku nak, sebelum aku nak analisis, aku nak masuk kan. First kali aku buka chat. Sekejap.
Okay, nak notification kejap eh. Ada orang cek. Tak ada. Then, sorry eh. First kali aku buka chat, aku akan tengok. First kali, korang buka chat je, korang tengok ni je. Current market price. So current market price dekat tengah-tengah ni. Korang carilah SLR terdekat. SLR terdekat macam ni lah, siapa yang register. Korang kena perangkap benda ni. Korang kena perangkap ni. Baru korang boleh cari setup backup public entry, backup public entry. Faham? Ni ada resistance, sini ada support. Ha. Macam tu je. Okay, korang sebelum korang buat apa-apa, korang kena marking support and resistance. So, dari weekly, okay. Kita baca storyline and direction dia. Okay. Apa yang kita nampak, kita dah belajar SLC betul. Ini time frame weekly. So, kita kira satu minggu, dua minggu, tiga minggu, empat minggu, lima minggu. Dalam lima minggu ni, dalam lima minggu ni kita nampak dia buat penurunan. Tiga minggu dia turun, satu minggu dia naik sikit sampai atas ni, and then minggu ni juga, minggu ni juga. Kenapa aku kata dia naik atas ni? Simple. Open sini, buat high, dia low, dia close sini. Minggu ni juga dia buat penurunan, lepas kenaikan. Korang faham tu? This is basic OSS, ya, basic je. Tapi kau nampak macam mana aku baca, aku buat basic ni jadi advance. Macam ni lah cara dia. Okay, so kita nampak support and resistance. Let's say yang dekat bawah ni, tadi kita nampak price dah touch ni kan, dekat bawah ni belum jadi. So korang dekat tengah-tengah ni dah break out, ni dah break. So korang tahu next support korang, simple je, look to the left, sini ada something, ada big movement. Boom. Sinilah korang punya next station. Oh, sini korang dah cari setup sell lah, korang cari DH4 daily confirm. Area sini ada, ada. Takkan tak ada lah, aku boleh jamin. Mesti ada bagi setup sell on the way dia nak ke sini. Kan aku dah cakap, kalau monthly buat macam ni, daily H4 semua lower time frame dia akan buat macam ni. Simple. Direction dia still menurun. Korang kena faham tu je. So korang dah ada SNR, apa korang kena buat? I say, kita nak tunjuk yang tadi tu lah. Aku cakap confirm ada setup sell kan. Tak apa, kita buktikan. Dari sini, dari sini ke sini confirm dia akan bagi setup re-entry sell ke bawah. Aku boleh buktikan lah benda tu. Aku tak nak cakap-cakap kosong. Nampak tak? Kita buka by daily pun kita dah nampak lah dari sini ada apa. Nampak tak kawan-kawan? Record pullback entry. Ini floating kan? Korang nampak sini floating. Simple je. Okay. Kalau zone ni besar. Dalam berapa pips ni? Zone ni besar. Dalam 100 pip ke lah. Ada cara dia. Korang marking ni je. Then kita pergi H4. Korang carilah. Korang analisis lah. Okay, dekat mana untuk korang cari? Dekat mana dia start break? Dekat mana dia start break? Sini korang break. Sini lah cara aku trade. Sini support. Nampak je lah lah. Ni sampai sini dia reject. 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 Lepas tu dekat sini dia support. Dia break support baru ni. Okay, dia break support baru ni. Faham? Dia break support baru. Sini lah first left korang. First left. Time korang dah kat bawah ni, first left korang kat mana? Sini lah resistant. Support become resistant. Okay. Simple. Area sini, sekejap, kita tak lancar. Area sini ada satu. Area sini ada satu. Yang shadow yang ni dah masuk ke bawah ni. Nampak. Korang baca, korang biasakan screenshot macam ni. Baca OSS ni. Boom, dia naik. Then dia turun lagi sekali. Dia terkejut lagi. So, which one is your first left? Sekejap eh. Aku nak bagi korang quiz. Which one is your first left? Area sini, which one is your first left? Is it here? Dekat sini ke? Dekat sini ke? Atau dekat sini? Mana satu korang punya first left? Hello, someone jawab. Someone? Yang tanda mula-mula tu first left kan? Sekejap. Salah. Yang kanan sekali.
Bukan. First left korang, macam korang dah kat bawah ni. First left korang, yang ni lah. Dua ni. Korang kena faham tu. Satu, dua. Korang ada dua. So, apa korang kena buat? Simple lah, aku boleh kata. Even dia dah break. Alamak, sorry ya. Simple lah aku boleh kata. Even dia dah break yang ni, support ni, dekat sini pun confirm dia akan bagi. Korang tak percaya? Macam ni lah. Kita tengok eh. Nampak. Baik, OSLC pun aku dah boleh nampak. Goal ni respect SMR. Break up, back entry. Tak percaya. Let's say lah, korang tak percaya juga kan. Korang nak percaya juga. Kita buka lagi ke H1. Benda sama je dia buat. Bro, korang nampak tak? SOP 2 lagi dia bagi. Kau nampak shadow je. Memang kau nampak shadow je. Tapi kau kena kena respect shadow tu. Korang kena accept shadow tu pun harga. Harga. Sebab apa? Korang belajar kan? OSSC bagi aku basic kan? Tapi korang, korang dalamkan benda tu. Kau tengok. Pas open sini. Dia buat low. Dia buat high. Dia close sini. And then candle baru open sini. Dia buat high. Dia buat high, dia naik sampai sini, dia turun. Ini junam lah, dia tengah junam. Candle bearish kan. Buat turun. And then dia naik balik, dia close sini. Ah, baru dia naik balik. Bagi SOP 2. Aku boleh cakap, kalau kita buka lower time frame, benda sama je dia buat. Support break, back entry, SOP 2. Aku boleh nampak just by candlestick. Aku boleh nampak setup aku. Setup favorite aku. Korang tak percaya, aku akan buka lower time frame lah. Okay. Yang ni kita tanda je. So kita tahu. H1 korang kata ni shadow kan. Banyak orang kata. Banyak orang-orang pro, acar-acar pro lah. Kata hari, shadow je. Tapi kau tengok berapa pips. Shadow ni berapa pips, geng? Hello? Berapa pips ni? 100 pips. 100 pips. 100 pips. H1. Tapi kita tahu ni saya tak, ni support H4 betul. Kita dah kecilkan zone tu. Betul tak? Betul. Kita jumpa ni dekat H4. So kita still following. Apa nama dia? Kita entry dekat time frame besar. Betul tak? Ni SNR time frame besar. Korang kena faham tu. Ni SNR time frame besar. Pukul berapa dah? Alamak, tak apa. Kita settlekan benda ni dulu. Sorry eh. Weekend nanti aku ajar betul-betul. Sebab aku rushing nak keluar ajar. Dah pukul berapa dia ni. And then, aku boleh buktikan. Ini H1 kan. Kita pergi H1 sama je. Cuma dia lagi precise lah. Macam aku cakap, H1 tu precise. Kita dah precise, kita nampak lah. SNR tu dekat mana. SNR tu ada sini. Bila kita zoom out lagi, kita nampak. Okay. SNR tu ada dekat sini. Aku boleh cakap, valid tak ni. Turun, boom. Naik. Datang sekali turun, pum naik. Okay. Even dekat sini pun dia bagi. Nampak dia turun, pum naik. Breakout, pullback, entry. Oh, hey, tak boleh lah. Aku just nak kata, breakout memang sampai matilah aku trade macam ni. Kira aku cakap. So, ini aku boleh cakap yang tadi. Ini SOP 2. Okay. Mereka faham tu. Ini SOP 2. Kita buka M15. Betul tak guys? Kita punya zone sell simple. Zone sell kita nampak sini ada punca. Betul, punca breakout. Punca yang, dia yang start yang break. Betul tak? Kan kenapa aku kata kita kena marking punca kan? Macam ni lah. Sebab apa kita kena marking sini sekali? Sebab apa? Benda simple. Sini kan, kita punya zone tadi kan. Korang tengok, ha, sini kan. Support, and aku jumpa punca, kat sini support kita lowest. Sini, area atas ni ada punca. Sebab apa kata punca, kita buka F15. Kita nampak lah yang mula breakout tu dari sini. Faham tak? Faham tak? Sini ada big player juga. Dia yang berani pecahkan support yang sebelah ni. Sebab apa, aku suruh korang marking punca sekali SOP 3 kita. Sebab ni lah, nampak. Bila korang marking sini je, korang ingat dah break. Okay. Sini dah bagi SOP 1. Sini dah bagi SOP 1. Berapa pips? 100 pip. Okay. Korang kena faham tu. Sini SOP 1, 100 pip.
Then kenapa aku suruh marking punca ni sekali? Sebab inilah korang ingat, korang dekat sini kan, korang punya zone entry kan, somewhere around here. Then korang ingat, alamak, the break, candle close luar zone. Tapi sekali dia sampai punca, dia buat apa? SOP 2. Q6, tempat yang sama. Dia stop pun tempat yang sama, dekat support. Faham tak? Okay. Ke pening-pening sebab aku buka low time frame. Aku buka M15. Sebab ada orang dia tak biasa main low time frame. Nampak lah berapa banyak SNR. Kau kena mahirkan basic kalau kau nak main low time frame ni. 100 pip juga one night. Nampak? Kita kira dari shadow to shadow je lah. 111 pip. 100 berapa ni? 110 pip kan? Nampak tak? Sini, dia, area sini dia dah bagi 100 pip. Area sini dia bagi lagi 110 pips. Capai tak kita punya TP wajib 30-50 pips tu? Hello kawan-kawan. Hai. Sampai kan? Hmm. Ha. Sampai. Like, macam mana nak cakap? Macam, bagi aku bonus, korang siap dapat bonus lagi. Aku suruh korang TP sebab apa TP tu, aku nak korang konsisten je, itu je. Boleh je. Ini bonus lah ni. Bonus boleh korang dapat bonus. Dapat setup-setup macam ni. Contoh korang sini. Korang tahu sini SOP 2 kan. Dia memang nak Q6 sampai sini. Korang tahu Q6 at least kena sampai sini. Nampak? Kalau korang pro lagi main atas bawah boleh je atas bawah. Tapi bagi aku follow the trend lah. Okay, sini kan support break. Support break kita kena fokus sell je lah. Jangan fokus buy. Okay. Nampak sampai sini. Korang dah dapat 100 pip dari sini ke sini. Lepas tu kalau korang buy lagi sini, sampai tempat sama juga 100 pip, 200 pip. Korang pergi sini lagi, set lagi 300 pip. Korang buy lagi 400 pip. Ini sideway lah. Inilah aku cakap. Dekat sideway boleh buy, boleh sell. Faham tak? Inilah. Korang tak percaya, buka line chart. Nampak? Di sideway. Dia turun, naik, turun, naik, turun, naik, turun, naik. Inilah sideway. Tapi biasanya aku trade sideway dua kali je. Macam contoh ada support break and resistance break. Faham tak? Support break and resistance break. Inilah. Sini ada support break. Okay, SOP 2 aku. Sekali dia bagi. Kali kedua je. Kali ketiga dia masuk, aku tak masuk dah. Okay? Mana faham? Itu style aku. Sebab kita SOP 2, kita macam ni je. Dua kali je. Target sini je kita punya sell. Kali ketiga tak ada SOP macam ni. Bagi aku dua. Korang follow SOP. Okay? Boleh je tapi bagi aku bahayalah, high risk. Sebab kita nak bergamble-gamble. Harap dia jadi atau tak jadi kan. Kita ambil yang pasti. Jangan ambil yang tak pasti. Nampak? Kenapa dia stop situ? Benda sama. Ni, korang to the left. Look to the left. Benda sama je market buat atau bawah atau bawah. Okay. Korang kena faham tu. Look to the left. Ada apa di sini? Bawah ni ada apa? Ada support kan? Dia mati ngam-ngam dekat support juga. Sebab apa sini? Sebab apa sini jadi support? Simple. Press sideway, sideway, boom, boom, kena break, pull back, nanti, baik, ni new support, dia datang balik, kita buat apa, kita beduk saja, itu contoh lah, F15, okay, tapi ini sebenarnya adalah SNR, dia higher time frame, okay, nampak, kenapa di situ, sini, tempat kita entry buy tadi kan, tempat kita TP tadi kan. Korang buka expo confirm dekat sini ada something. Mana? Bawah ni kan. Sini pun ada support. Dia mati dia support. Tapi kita tak nampak apa-apa yang jadi dekat expo ni. Di M15. Kita target sini lah. Tapi bagi aku 100 pip dah banyak lah tu dia bagi. Korang TP, TP wajib kita 30-50 pips. Okay, korang nak hold tu semua dah jadi risk korang lah. Korang yang nak riskkan kan. Sebab kata 90% accurate. 90%. Kadang-kadang kita dah target lah H4
support kat mana? Oh sini, target sini. Tapi dia tak sampai pun sini, dia dah fly. Sebab area sini di lower time frame ada support. Lower time frame mana? Simple lah. Kita buka M15 pun kita dah boleh nampak lah tadi. So dia aku buka lower time frame. Sebab aku nak tunjuk basic ni pun advance juga sebenarnya. Bila kita buat benda sama berulang kali. Resistance break, focus by boom. Dia bagi sekali je. So dia datang sekali, dia bagi SOP 2. Faham tak? SOP 2. Tapi korang kena mahirkan lah mati time frame ni. Tengok, korang sebelum nak mahirkan mati time frame, korang kena buka higher time frame dulu. Cari setup-setup macam ni. Boom, yang jelas back entry cell. Sini korang dah set SOP 2 cell. Korang tak percaya, aku boleh cakap dia sampai dekat situ. Dia sampai dekat situ. Oh, sini tak sampai lah. Dia bagi sekali di sini. So, kalau dia tak sampai lagi, biar je lah. Okay. Nampak. Sini support. Boom. Boom. Kena break. Lagi pull back, entry cell. Simple. Ini kena break, pull back, entry cell. Simple. Faham tak? Kenapa? Kenapa dia boleh yang ni boleh break? Yang ni boleh break sebab apa? And then dikutip atas ni sebab apa dia junam? Sebab kita dah tahu dah area sini, area sini, area kejap ni. Alamak. Ha. Kita dah tahu dah area situ dia dah bagi dua kali. Benda ni lah yang korang kena alert. Even basic korang kena alert lah benda ni. Area sini. Sekejap ya. Area sini dia dah bagi dua kali betul. 100 pips. Betul tak? SOP 2. Korang macam aku cakap, tiga kali je. Eh apa? Dua kali je dia bagi SOP 2 tu. Yang ketiga, Iris. Korang tunggu je lah zona atas ni. Nampak sini pun ada support. Yang dia belum pernah pull back. Nampak? Terkejut, boom. Kau pull back. Sini dia bagi dua kali. Kali ketiga dia datang. Dia buat apa? Buat apa ni geng? Halo? Dia buat apa ni? Geng? Ada orang lah? Wake up pullback entry? Wake up pullback entry. Ha, yang ini kita SL lah kalau korang masuk time ni. Ini kita back test je. Kita belum masuk part front test. Korangnya belajar back test. Benda apa yang jadi, apa yang tak jadi. Okay. Part seperti sini. Kita akan SL lah sebab yang pentingnya SL. Sini kita ingat SOP 2 lagi kita nak bagi. Tapi ada sebab kenapa dia boleh pom. Aku boleh tunjuk sama je. Benda sama je. Aku boleh cakap kenapa dia boleh naik kau-kau dekat situ. Sampai dia tukar trend dari downtrend pergi buy trend kan. Simple. Korang kena faham? Apa aku cakap tadi, weekly, kita kena dengar cakap weekly. Kenapa dia naik kau-kau lepas dia turun sini? Simple, korang tengok eh, lain mask tu eh. Ada apa ni geng? Ada apa sini? Ada valid SNR. Itu korang kena mask, itu korang kena master multi time frame. Sebab apa dia naik? Simple, kau look to the left je. Semua jawapan semua sebelah kiri, faham tak? Look to the left je. Semua jawapan ada sebelah kiri. Pak, ini kenapa dia naik sebelah kiri? Tengok ada apa. Ini kenapa dia naik sebelah kiri, dia ada apa. Ini kenapa dia turun? Simple, sebelah kiri ni ada juga dia turun. Faham? Yang ini kenapa dia turun? Sebab sebelah sini. Faham? Benda sama, atas bawah je dia buat. Yang ni kenapa turun? Tengok sebelah kiri, sebab ni. Ah, benda sama je aku ajar. Aku pun tak tahu nak ajar apa. Ah, atas bawah je gerakan forex ni. Oh. Tak. Aku macam macam ni cakap. Tak adalah bosan mengajar macam ni.
benda sama je lah. Mostly semua usaha korang sendiri lah. Korang ada usaha, korang boleh buat. Aku boleh tunjuk lah berapa set up. Pukul berapa dah? Dah pukul 12 lah. Alamak. Takpe. Korang penting, aku pentingkan lagi korang. Korang tengok betul-betul lah. Aku sanggup sidai member aku ni. Ingat nak keluar ni. Tak. Bagi banyak kali kan. Apa lagi kita nak? Benda sama je. Sini backup pulback entry, sini ada setup. Banyaklah setup. Korang kena, benda ni aku tengok just by daily je. Kalau nak lagi precise, aku tahu cara aku. Buka low time frame lah macam aku ajar. Ini sama je. Upload breakup, pulback entry. Even by daily, korang zoom out, korang akan nampak lah breakup pulback entry. Setup reversal, setup breakout semua ada. Nampak breakout pulback entry. Benda sama bro. Kau pullback entry by. Ini apa ni? Sini dia dah pullback entry by. Ini apa ni? SOP 2. By lagi. Nampak. Benda sama tu. Breakout pullback sini support breakout. Dekat sini pun confirm di low time frame dia bagi. Sebab apa? OSLC penting. Open sini. Betul lah. Open sini, dia buat high, dia low, dia close sini. Dia junam tak ni, geng? Korang tak percaya, let's say lah korang tak percaya. Mana tadi? Ini. Korang nampak candle tu macam tu. Korang mesti rasa, ini berapa pips dia bagi? 20 pips, 30 pips je. Korang mesti rasa macam tu kan. Tapi aku boleh cakap, respect lah. Even shadow-shadow, candle tu tak nampak naik sangat pun, korang respect lah. Itu dia boleh cakap. Aku ni based on pengalaman aku lah. Apa yang aku belajar. Korang tengok eh. Confirm dekat sini dia turun kau-kau ni. At least lah 100 pip. At least. Tu kat H1 kita cari balik kotak tadi yang kita tanda tu. At least lah 100 pip. Lebih kot. Sebab ni gold kan. Nampak dia turun tak sini? 140 pip. Banyak tak? Hello? Banyak. Dah sampai 50 pips pun susah. Candle tak ada pun. Kau buka daily. Candle ni macam ni je. Kau nampak? Candle ni, apa orang kata doji. Eh, kau kena faham. Forex ni kau main dengan harga. Candle macam tu pun kau kena respect. Even kecil macam mana sekalipun. Kau tengok eh. Kenapa dia stop situ? Simple. Support first left. Kau tak percaya, kau buka H1, SOP2, SOP3, 3 kali dia bagi. Boleh jamin benda tu. Nampak sini. Sini korang baca betul-betul eh. Sini dia bagi 140 pip. Masuk lagi zone ni, zone biru ni kali kedua. SOP2 kita kan, breakout pullback entry SOP2 betul tak? Berapa pip, geng? Kita cakap 168 pip. Banyak. Padahal candle dia candle bodoh je. Orang kata candle, apa benda lah aku trade ikut candle ni. Apa benda lah, kenapalah aku entry situ. Itu aku cakap, aku tahu apa aku buat. Orang kata macam tu, aku tahu apa aku buat. Kalau korang baca betul-betul OSLC yang aku ajar, simple. High, resistant, support. Tu sebab by daily, by tengok candlestick aku dah nampak setup aku. Wake up pullback entry apa semua tu. Ni lah, nampak? Satu hari, dua hari, tiga hari. Tiga hari dia junam. Dia junam sampai sini. Kenapa dia naik sini? Kenapa? Korang pasang benda ni. Simple je. Look to the left. Sini ada support ke resistance. Sini ada support. Nampak? Try sideway. Boom. Dia break resistance ni. Nampak tak? Korang tak percaya lagi. Jaga pasang lah. Bob. Tak boleh lah. Aku tahu orang. Mesti ada punya yang tak percaya cara aku. Cara aku trade macam ni. Ini. Kita pasang eh. Korang tengok betul-betul.
kenapa dia naik tadi. Sebab kata look to the left, ada apa, look to the left, ada apa. Betul tak? Sini yang diturun-turun tadi. Turun tadi. Dia naik kat mana ni? Support. Support, tempat yang tadi. First left. First left. Sini tak ada apa-apa kan, kau tengok sini tak apa-apa kan. Kau tengok lagi, kat sebelah. Macam ni aku ajar korang back test. Korang mahirkan back test. InsyaAllah front test tak ada masalah pun. Kau boleh buat duit hari-hari pakai teknik ni. Even basic pun kau nampak betapa complicatednya. Bila aku buat basic ni jadi complicated, faham tak? Inilah advance-nya. Contoh, kau nampak sama je. Backup pun back entry by SOP 2 by. Faham tak? So kelas malam ni aku janji nak buat sejam je, tapi dah terlebih ni. Dah 12.18. Aku nak keluar tadi. Ada urusan kejap. So semua okey kelas malam ni macam mana? Okey tak? Okey. Okey. Baik. Sorry tak? Sebab macam ni. Itu cara aku buat precise zone. Sebab aku nak precise zone, aku nak cari je. Kau ingat kan aku nak latih korang expo je tadi sebab ramai baru kan. Tapi aku dah terover ajar sampai advance. So sorry, aku minta maaf. Sebab aku tahu sini ada yang baru join. Aku terajar ni. Tapi macam aku cakap, malam ni kelas ganti je. Selalu aku buat seminggu sekali. Tapi kali ni aku nak buat kau-kaunya. Dalam weekend tu kita buat 2 hari sekaligus lah. Okay. Yeah, every weekend kita buat. Faham tak? Thank you Tyson. Pada lepas minggu ni, next week insyaAllah ada. Okay semua, bagilah feedback sikit kelas hari ni macam mana. Aku nak push. So kita macam mana nak cakap, kita bantu ramai orang lagi belajar trading ni. Okay, korang pun nanti dah pandai, korang boleh cari siapa je korang nak ajar. Siapa yang boleh trust korang. Korang ni, jadi korang ajar betul-betul lah. Jangan ajar benda salah. Jangan ajar benda yang korang tak buat pun. Faham tak? Faham. Okay. So korang bagi dekat mana? Feedback dekat Telegram lah, senang sikit. Okay, aku cakap dulu. Aku nak keluar ni. Aku nak jumpa kawan aku sekejap. Pergi rumah dia. Okay? Terima kasih. Okay, welcome. Thank you.